Ceritakan manyung baru tangkap. Dapat tu masak. Tekstur dia. Dahsyat. Mantap. Kita buat salad. Mantap, Mak Pa. Mantap, Mak Pa. Selalu salad makan dengan mayonis. Tak ini kena. Tak jalan. Tak kena. Mak Pa punya. Makluk ah. Makluk tau. Makluk. Orang tertentu je cakap makluk. Makluk tu apa? Magluk tu apa? Macam mana magluk tu eh? Magluk tu macam puas je kak. Ha, macam tu. Kita dalam dah letak ikan ni. Kita buat salad. Yap. Puas. Bukan magluk. Tak boleh. Dia kena cakap magluk juga. Sekejap ni lah. Magluk lah rasa dia. Siapa tahu perkataan magluk? Yang Cik Anna nak kongsi perkataan tu. Benda perkataan yang baik. Magluk tu. Siapa orang yang faham magluk tu apa? Cuba komen. Follow Cik Anna. TT, YT, FB, IG. Follow lah.